Kabinet Baharu Negara Brunei Darussalam mengangkat sumpah hari ini bagi melaksanakan tugas dan tanggungjawab negara untuk tempoh 5 tahun. Majlis mengangkat sumpah dilangsungkan petang tadi di hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Majlis berlangsung di Istana Nurul Iman. Surat perintah lantikan dibacakan oleh Yang Amat Mulia, Pengiran Penggawa Laila Bentara Istiadat Diraja dalam Istana, Pengiran Haji Alauddin bin Pengiran Paduka Tuan, Pengiran Haji Abu Bakar, Grand Chamberlain. Adalah diperuntukkan bahawa beta boleh dengan surat perintah yang ditandangani oleh beta dan dicap dengan mohor kerajaan melantik menteri-menteri dan timbalan-timbalan menteri dan hendaklah memegang jawatan bagi tempoh selama 5 tahun atau tempoh lain dan atas syarat-syarat sebagaimana yang mungkin ditentukan oleh beta. Mula-mula mengangkat sumpah, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Saya Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, setelah dilantik menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet, bersumpah dengan nama Allah Yang Maha Kuasa bahawa kecuali dengan titah perkenan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan, saya Duli Yang Amat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa jua perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu. Dan bahawa dalam segala apa jua pun, saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Disusuli Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Laila Setia Bakti Diraja, Datuk Laila Utama Haji Awang Isa bin Pihin Datu Perdana Menteri Datuk Laila Utama Haji Awang Ibrahim, Penasihat Khas Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Saya Pihin Orang Kaya Laila Setia Bakti Diraja Datuk Laila Utama Haji Awang Isa bin Pihin Datuk Perdana Menteri Datuk Laila Utama Haji Ibrahim, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa jua perkara yang sampai kepada pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia, bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018.
Yang berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna, Datuk Sri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Saya, Pihin Orang Kaya Sri Kerna, Datuk Sri Setia Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini, 1 hari bulan Februari 2018. Yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Sri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Agama. Saya, Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Sri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini, 1 hari bulan Februari 2018. Yang berhormat Datuk Sri Setia Awang Haji Ali bin Haji Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Saya, Datuk Sri Setia Awang Haji Ali bin Haji Apong, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahwa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini, 1 hari bulan Februari 2018. Yang berhormat Pihin Datu Lela Raja, Major Jeneral Besar Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Saya, Pihin Datu Lela Raja, Major Jeneral Besar Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa-apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis bersurat menteri-menteri kabinet yang taat dan setia. Bertarikh pada hari ini, 1 hari bulan Februari 2018. Yang berhormat Datuk Paduka Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Jaafar, Menteri Kesihatan. Saya, Datuk Paduka Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Jaafar,
telah dilantik menjadi seorang ahli majlis mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet, bersumpah dengan nama Allah yang Maha Kuasa bahawa kecuali dengan titah berkenan ke bawah duri yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan, saya Datuk Paduka Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Jaafar tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis atau apa-apa perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Tarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Yang Berhormat Datuk Seri Paduka Awang Haji Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Saya, Datuk Seri Paduka Awang Haji Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu, atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Tarikh pada hari ini 1 Februari 2018. Yang Berhormat Datuk Seri Paduka Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri Keuangan Kedua. Saya, Datuk Seri Paduka Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu, atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dengan segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia, bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Yang Berhormat Datuk Seri Paduka Awang Haji Irwan bin Pihin Datu Pekermenjaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan Kedua. Bismillah, saya Datuk Seri Paduka Awang Haji Irwan bin Pihin Datu Pekermenjaya Haji Muhammad Yusof telah dilantik menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri kabinet, bersumpah dengan nama Allah yang Maha Kuasa bahawa kecuali dengan titah perkenan ke bawah duri yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan, saya Datuk Seri Paduka Awang Haji Irwan bin Pihin Datuk Pekermajaya Haji Muhammad Yusof tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu, atau apa jua perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Tarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018.
Yang berhormat, Datuk Seri Paduka Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Saya, Datuk Seri Paduka Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa-apa perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang tak setia bertarikh pada hari ini 1 Februari 2018. Yang berhormat, Datuk Paduka Dr. Awang Haji Matsuni bin Haji Muhammad Hussein, Menteri Tenaga, Energi dan Perindustrian. Saya, Datuk Paduka Dr. Awang Haji Matsuni bin Haji Muhammad Hussein, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa jua perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia bertarikh pada hari ini 1 Februari 2018. Yang berhormat, Datuk Paduka Awang Haji Hamzah bin Sulaiman, Menteri Pendidikan. Saya, Datuk Paduka Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara-perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis ini itu, dan bahawa dalam segala apa juga pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia bertarikh pada hari ini 1 Februari 2018. Yang berhormat Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhubungan. Saya, Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia bertarikh pada hari ini 1 Februari 2018. Yang berhormat Major Jeneral Besar Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ihsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Saya, Major Jeneral Besar Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ihsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, tidak akan memberitahu secara langsung atau tidak langsung
urusan atau laporan mengenai Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet atau jenis atau isi mana-mana dokumen yang disampaikan kepada saya sebagai seorang ahli majlis itu atau apa juga perkara yang sampai ke pengetahuan saya dalam kedudukan saya sebagai seorang ahli majlis itu, dan bahawa dalam segala apa jua pun saya akan menjadi seorang ahli majlis mesyuarat menteri-menteri kabinet yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Juga mengangkat sumpah 5 orang timbalan menteri. Mendahului mengangkat sumpah, Pangeran Datuk Seri Paduka Haji Bahrom bin Pangeran Haji Bahar yang dilantik sebagai timbalan menteri Hal Ehwal Ugama. Dan bahawa di dalam segala apa jua pun, maka saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai timbalan menteri yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Disusuri Datin Dayang Hajah Elinda binti C.A. Muhammad, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dan bahawa di dalam segala apa jua pun, maka saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai Timbalan Menteri yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini, 1 hari bulan Februari 2018. Dato' Paduka Awang Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Menteri Keuangan. Dan bahawa di dalam segala apa jua pun, maka saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai Timbalan Menteri yang taat lagi setia. Tertarik pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Datin Paduka Dr. Hajah Rumaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan. Dan bahawa di dalam segala apa jua pun, maka saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai Timbalan Menteri yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Dan Datuk Paduka Awang Haji Mat Setijo bin Sokial, Timbalan Menteri Tenaga, Energi dan Perindustrian. Dan bahawa di dalam segala apa pun, maka saya akan menunaikan kewajipan saya sebagai Timbalan Menteri yang taat lagi setia. Bertarikh pada hari ini 1 hari bulan Februari 2018. Juga berangkat ke majlis ini yang teramat mulia, Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Masna binti almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadil Khairuddin, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan. Juga hadir yang berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan, dan yang berhormat Datin Seri Paduka Haji Hayati binti Pihin Orang Kaya Shah Bandar Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Saleh Peguam Negara. Semasa mengumumkan rombakan kabinet pada 30 hari bulan Januari lalu, Kebawah Duda Mahamulia juga bertitah memaklumkan jawatan Mufti Kerajaan dan Peguam Negara adalah sebagai jawatan bertaraf menteri. Doa selamat dibacakan oleh Mufti Kerajaan yang telah dilantik akan benar-benar menjadi tunggak dalam kerajaan raja, berdiri teguh di belakang baginda untuk memberikan sokongan dan dukungan yang kuat lagi padu, berikrar dan berjanji dengan ikhlas untuk bertaat setia tanpa berbelah bahagi, dan bertekad serta berniat jujur untuk menyembahkan nasihat-nasihat yang berguna lagi benar, semata-mata
demi kebaikan agama, bangsa dan negara. Allahumma ya Allah, lanjutkan usia raja kami serta limpahkan nikmat taufik dan hidayat Tuhan kami kepada baginda, nikmat kesehatan wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Pelantikan menteri-menteri dan timbalan-timbalan menteri bermula pada 30 hari bulan Januari 2018 bagi tempoh selama 5 tahun. Ketika mengumumkan barisan baru kabinet, Kebawah Duda Mahamulia Bertitah mengingatkan lantikan-lantikan tersebut adalah amanah yang mesti ditunai dengan penuh setia dan sikap bertanggungjawab. Baginda menegaskan tidak sesiapa pun yang boleh mengabaikan amanah, kerana amanah itu adalah ibarat perjanjian suci dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Mahkota Jeneral Pengerahan Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Dulian Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Mohd Zadin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Jeneral Angkatan Bersenjata Diraja Brunei pagi tadi berkenan menerima mengadam Pemerintah ABDB yang menamatkan perkhidmatan dan Pemerintah ABDB yang baru dilantik. Majlis mengadap bagi yang dimuliakan Bihin Datuk Pekerma Jaya, Major General Datuk Paduka Sri Muhammad Tawih bin Abdullah dan Major General Pengiran Datuk Sri Pahlawan Aminan bin Pengiran Haji Mahmud berlangsung di Kasar Al-Mizan. Yang dimuliakan Bihin Datuk Pekerma Jaya, Major General Datuk Paduka Sri Muhammad Tawih telah dilantik sebagai pemerintah ABDB yang ke-9 pada 30 hari bulan Februari 2014. Semasa berkhidmat sebagai pemerintah ABDB, Yang Dimuliakan Pihin telah dianugerahkan pingat dari Singapura, Indonesia, Malaysia dan Thailand. Major General Pengiran Datuk Sri Pahlawan Aminan telah memegang jawatan sebagai pemerintah tentera darat Diraja Brunei ke-9 sebelum dilantik sebagai pemerintah ABDB ke-10. Sepanjang perkhidmatan, beliau telah memegang pelbagai pelantikan penting termasuk juru iring tentera kepada Kebawah Dulian Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Sembahyang sunat gerhana bulan diadakan di negara ini berikutan berlakunya fenomena gerhana bulan penuh. Butirannya menyusul selepas ini. Teruskan bersama berita perdana. Gerhana adalah suatu perubahan dan kejadian yang menandakan keagungan serta kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara tersebut disentuh dalam khutbah khas semasa sembahyang sunat berjemaah gerhana bulan semalam di Masjid Sultan Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Sembahyang sunat berjemaah diimamkan oleh Yang Dimuliakan Beguan Pihin Khatim Datuk Peruka Haji Hamidun bin Pihin Seraja Khatim Datuk Peruka Seri Setia Haji Abdul Hamid. Jemaah termasuk Yang Berhormat Pihin Udana Khatim Datuk Peruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Datuk Peruka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Agama, dan Yang Berhormat Datuk Seri Peruka Awang Haji Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Semasa menyampaikan khutbah, Awang Zulkifli bin Haji Moran, Penguasa Masjid Omar Ali Saifuddin berkata, fenomena gerhana bukanlah suatu tanda yang aneh dan mengkhawatirkan. Namun gerhana berlaku atas sifat wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang berkehendak dan berkuasa atas segalanya. Menurut khutbah itu lagi, umat Islam hendaklah mengambil kesempatan untuk melakukan perkara kebajikan dengan memperbanyakkan doa dan istighfar serta memohon keampunan kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Segala peredaran cakrawala
Juga hadir Pangeran Dato Seri Paduka Haji Bahrum bin Pangeran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Semua masjid, surau dan balai badan mengadakan sembahyang sunat gerhana bulan semalam berikutan berlakunya fenomena gerhana bulan penuh. Fenomena gerhana bulan penuh yang bermula lewat petang kemarin itu dapat disaksikan di beberapa kawasan di negara ini. Di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara, para pegawai dan kaki tangan Jabatan Ukur menjalankan sesi pencerapan gerhana bulan. Fenomena ini bermula kira-kira pukul 6.51 minit petang. Meskipun boleh dilihat dengan mata kasar, Jabatan Ukur menyediakan beberapa peralatan khusus bagi membolehkan orang ramai melihat dengan lebih jelas dan dekat. Gerhana yang berlaku kira-kira selama 5 jam 17 minit ini menyaksikan kedudukan matahari, bumi dan bulan berada pada kedudukan sebaris dan keseluruhan bulan merentasi bayangan umbra bumi yang mana kedudukan bumi berada antara matahari dan bulan. Ini menyebabkan bulan terhalang daripada menerima cahaya matahari disebabkan bayang-bayang bumi. Sebenarnya anak kau ni pelayan ni yang mendapatkan motor macam mana gerhana ni terjadi. Jadi dengan adanya peralatan-peralatan yang canggih yang disediakan oleh Jabatan Ukur dari Kementerian Pembangunan, jadi orang ramai pun lebih tahu lagi lah. Sebelum ini Adam tak pernah melihat gerhana bulan. Sekarang ini saya akan melihat bagaimana cara gerhana bulan itu yang penuh. Siyo, kami kan lihat gerhana bulan. Gerhana bulan penuh kali ini berlaku kerana jarak bulan dan bumi kurang dari 360 ribu kilometer antara satu sama lain, di mana bulan kelihatan lebih besar daripada hari-hari biasa. Menariknya, bulan kelihatan 14% lebih besar dan 30% lebih cerah dan kedudukannya paling dekat dengan bumi. Selain di kawasan Asia, gerhana bulan penuh juga dapat disaksikan di timur Eropah, timur Afrika, Australia dan Amerika Utara. Gerhana bulan penuh akan berlaku sekali lagi pada 28 Julai ini. Para penduduk di daerah Blaine juga berpeluang menyaksikan fenomena gerhana bulan penuh. Terdahulu, sembahyang sunat berjemaah gerhana bulan diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam, Kuala Blaine. Fenomena gerhana bulan tidak begitu jelas disaksikan berikutan keadaan mendung dan hujan renyai-renyai. Namun selepas pukul 10 malam, orang ramai berkesempatan menyaksikan fenomena tersebut. Sementara di daerah Tutong, orang ramai berpeluang menyaksikan aktiviti pencerapan gerhana bulan penuh yang dikendalikan oleh Jabatan Ukur di tatangan persiaran Sungai Tutong. Beberapa orang yang ditemui merasa beruntung dan teruja berpeluang melihat secara dekat fenomena gerhana bulan penuh yang jarang sekali berlaku, apatah lagi berpeluang menggunakan peralatan yang disediakan oleh Jabatan Ukur. Yes, it's an opportunity to bring the kids sambil belajar menambah ilmu lah. Kanak-kanak pun enjoy, and then orang banyak bertanya, and then orang jabatan ini pun sambil tu menerangkan, so sambil bertanya, orang menerangkan, so I think the kids satulah apa ni belajar. Fenomena yang paling jarang sekali terjadi lah di Indonesia, pasal biasanya orang melihat supermoon, blue moon, individual fenomena. Ini this time kita tengok supermoon juga, blood moon juga, blue moon juga, so fenomena tu jarang banyak sekali terjadi lah. So alhamdulillah, terima kasih juga kepada pejabat Ukur kerana memberi peluang kepada publik lah, kerana khususnya di daerah Tutong, kerana meminjam barang-barang teleskop, equipments and everything for us to actually melihat sendiri di supermoon blood moon. Ya, macam peluang keemasan bagi saya lah. Pasal jarang juga ada perkara ini berlaku. Saya banyak memperolehi ilmu pengetahuan tentang
astronomi pasal dorang ada menjelaskan juga tadi tentang gerhana bulan penuh ni sama tentang super moon, blue moon atau semua. Sejak penubuhannya, Persatuan Persahabatan Brunei China Negara Brunei Darussalam BCFA terus memperkenalkan konsep Melayu Islam Beraja kepada rakyat dan Republik Rakyat China tentang keunikan dan kepentingan konsep tersebut menjadi teras kepada falsafah hidup rakyat di negara Brunei Darussalam yang hidup aman, damai dan harmoni serta menikmati kestabilan politik di bawah pemerintahan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Perkara tersebut dijelaskan oleh Dr. Muhammad Firdaus bin Abdul Rahman yang di-Pertua BCFA semasa upacara mengangkat sumpah ahli-ahli jawatan kuasa persatuan tersebut yang kelima bagi tahun 2018-2020 semalam. Hadir menyaksikan upacara mengangkat sumpah 23 orang ahli jawatan kuasa baru BCFA yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Haji Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Menyembah dengan hati yang jujur dan ikhlas. Majlis diikuti penandatanganan sijil lantikan antara yang berhormat dan ahli-ahli jawatan kuasa yang baharu. Ahli-ahli jawatan kuasa baharu ini antara lain dihasran akan memberikan tumpuan yang lebih kepada bidang pelancongan, menjalin usaha sama antara kedua-dua buah negara dalam menyediakan lebih banyak peluang perniagaan dan pekerjaan serta meneroka peluang perniagaan bagi produk halal ASEAN-China dan pembangunan dalam bidang pendidikan. ...30 peserta program pendedahan perusahaan pertanian untuk para belia secara perladangan berkontrang anjuran Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan petang tadi menerima sijil penyertaan mereka semasa majlis penutupan program. Majlis berlangsung di Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Penyerahan sijil disempurnakan oleh Dr. Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Setiausaha Tetam Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Program selama 4 hari itu antara lain adalah untuk mendukung Plan Strategik Jabatan Pertanian dan Agri Makanan 2016-2020 selain untuk mendedahkan perusahaan pertanian sebagai satu perniagaan yang menguntungkan. Ia juga membuka peluang kepada belia-belia untuk melabur khususnya dalam bidang industri tanaman menggunakan sistem teknologi yang tinggi yang boleh meningkatkan hasil pertanian. Berbagai cara. Tapi melalui pertanian, yang paling berharga lagi yang saya dapati melalui program ini, yaitu pertanian itu melalui teknologi. Inilah yang penerapan yang paling atas sekali lah. Being someone from zero, I do gain a lot and it makes me want to dive into it even more than I usually did when I started. Para pendidik disaran agar terus proaktif dalam menghasilkan pengajaran dan pembelajaran yang berkesan, lebih berdisiplin, mahir dalam mata pelajaran dan sentiasa mampu menghasilkan keputusan cemerlang untuk sekolah masing-masing. Saranan dibuat oleh Dr. Haji Azman bin Ahmad, Timbalan Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan pada Majlis Persidangan Hari Guru sempena sambutan Hari Guru ke-27 petang tadi. Menurutnya, kunci kepada kecemerlangan pendidikan adalah guru-guru yang berkualiti tinggi. Tegasnya, hanya mereka yang berilmu pengetahuan, berkemahiran dan mempunyai kesabaran, keprihatinan, kesungguhan dan minat yang mendalam dapat menanai tugas yang dipertanggungjawabkan sebagai pendidik. Guru diperlukan untuk sentiasa lebih inovatif dan kreatif yang membawa impak yang signifikan dan berkesan kepada penerimaan dan kefahaman pelajar. Keberhasilannya akan tentunya membawa kepada kepuasan pada diri guru sendiri kerana telah dapat memainkan peranan serta mempengaruhi kecemerlangan masa hadapan anak-anak didikan mereka. Selain itu, sokongan daripada pelbagai stakeholders termasuk ibu bapa juga adalah penting dalam sama-sama membentuk generasi pelajar yang berkualiti tinggi.
Tema persidangan Bridging the Perspective on Dynamic Teaching Excellence bertepatan dengan usaha Kementerian Pendidikan untuk membentuk guru-guru menjadi lebih efektif, inovatif dan kreatif. Persidangan memperdengarkan pembentangan ucap tama dari dua orang pembentang dari Singapura. 450 orang menyertai persidangan tersebut. Sementara itu, di sebelah pagi, persidangan menumpukan kepada dua bidang pendidikan iaitu pendidikan teras dan pendidikan teknikal. Persidangan sehari itu diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Bagi pendidikan teras, persidangan menyediakan platform bagi guru-guru meningkatkan kemahiran dan meneroka kaedah-kaedah terbaru ke arah tahap mutu pengajaran yang berkualiti. Manakala pendidikan teknikal pula ia memberi peluang untuk meneroka dan menemukan kaedah-kaedah yang terbaik dalam menangani isu dan cabaran dalam pengajaran dan latihan berkualiti berpandukan kepada kompetensi atau competency-based education training. 14 kertas kerja dibentangkan pada sesi sehari ini yang disampaikan oleh para pendidik dan ahli akademik tempatan. Jadinya kenapa ia boleh dimanfaatkan oleh guru-guru? Sebab banyak mereka mempunyai idea-idea yang bagus tetapi tidak memaksimalkannya dengan pengukuhan komunikasi. Jadi di sini saya memberikan idea kepada guru-guru bagaimana untuk menjadikannya ia lebih interaktif. Satu majlis pengislaman bagi sebuah keluarga dusun berlangsung pagi tadi di Dewan Serbaguna Pejabat Bahagian Dakwah Daerah Belai. Majlis pengislaman adalah bagi Awang Andra bin Sangin dan isterinya bersama tiga orang anak mereka. Awang Andra berusia 49 tahun memilih nama Islamnya sebagai Awang Muhammad Andra bin Abdullah Sangin, manakala isterinya, Dayang Rosnah Anak Atan, 44 tahun, kini dikenali sebagai Dayang Nur Aisyah binti Abdullah Atan. Majlis pengislaman juga disaksikan oleh Haji Abdul Rajib bin Haji Muhammad Saleh, pemangku pengarah Pusat Dakwah Islamiah. Majlis dikendalikan oleh pegawai unit dakwah daerah Pelai. Pengurniaan pensyen hilang upaya yang pada masa ini dikurniakan kepada rakyat dan penduduk tetap negara ini yang berkelayakan dan berumur 15 tahun ke atas dilaratkan kepada rakyat dan penduduk tetap negara ini yang berumur di bawah 15 tahun dan berkuat kuasa mulai 1 Januari tahun ini. Menurut Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM menerusi siaran medianya, pengurniaan tersebut bermula sejurus mendapat pengesahan mengenai kurang atau hilang upaya dari pegawai perubatan kerajaan dan kini digelar sebagai elaun kurang upaya. Namun, bagi kanak-kanak berumur 15 tahun ke bawah dengan status penduduk tetap, pengurniaan elaun kurang upaya hanya akan dihulurkan kepada mereka yang tiada kewarganegaraan atau stateless yang lahir di negara Brunei Darussalam sahaja. Setakat ini, JAPIM menerima sebanyak 239 permohonan dan kini sedang diproses bersama agensi-agensi berkepentingan seperti Kementerian Kesihatan dan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Bagi pemohon yang berkelayakan, tarikh kelayakan mendapat elaun kurang upaya bermula dari tarikh pindaan ini berkuat kuasa pada 1 Januari 2018 dan pembayaran akan dilaksanakan setelah selesai proses pengesahan diterima. Proses permohonan elaun kurang upaya adalah sama seperti permohonan pensyen hilang upaya yang telah berjalan dan digunapakai selama ini oleh JAPIM. Kadar elaun kurang upaya iaitu bagi yang berumur 15 tahun ke bawah adalah sebanyak RM150 setiap bulan. Akta pensyen umur tua dan hilang upaya diperkenalkan pada tahun 1954 dan berkuat kuasa sejak tahun 1955. Sementara pindaan ke atas akta pensyen umur tua dan hilang upaya diperkenankan oleh Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dalam titah baginda sempena awal tahun Masihi 2018. Untuk keterangan lanjut, orang ramai boleh datang ke Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM tingkat 1, Bangunan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Simpang 336-17, Jalan Kebangsaan atau menghubungi bahagian perkhidmatan pencen-pencen dan warga emas di talian
2389211 atau 2389003, sambungan 1142 atau 1145 atau 1138. Pemohon di daerah Tutong, Belai dan Temburong boleh datang terus ke cawangan-cawangan JAPIM di daerah masing-masing. Perkhidmatan tempahan awal melalui sistem Smart Queue menggunakan aplikasi QAM yang dilaksanakan sebelum ini bagi perkhidmatan di bahagian kad pengenalan dan bahagian dokumen perjalanan di bawah pejabat Jabatan Migration dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK kini dilaratkan lagi ke bahagian visa, lawatan dan diplomatik dan juga bahagian pekerja asing bermula hari ini. Pada peringkat permulaan, perkhidmatan tersebut akan dilaksanakan bagi permohonan penyambungan pas lawatan dan pas penuntut, pengambilan kebenaran visa dan permohonan visa masuk semula, re-entry visa, di bahagian visa, lawatan dan diplomatik. Manakala bagi bahagian pekerja asing, perkhidmatan tempahan awal akan dibukakan bagi permohonan penyambungan atau pembatalan pas kerja, pas tanggungan, pas penuntut bagi perkhidmatan syarikat. Jabatan tersebut seterusnya memaklumkan permohonan secara walk-in akan masih berjalan seperti biasa seiring penggunaan aplikasi QUP. Selain mempertingkatkan lagi mutu pemberian perkhidmatan kepada pelanggan, penggunaan aplikasi QUP ini juga bertujuan memudahkan orang ramai membuat tempahan awal slot nombor giliran mengikut tarikh dan masa yang bersesuaian bagi perkhidmatan yang disediakan. Tempahan boleh dibuat sekurang-kurangnya sehari sebelum cadangan tarikh membuat permohonan dan pemohon dinasihatkan hadir sekurang-kurangnya 15 minit sebelum masa tempahan. Orang ramai boleh memuat turun aplikasi QUP dari App Store atau Google Play dan seterusnya mengikuti arahan tatacara untuk membuat tempahan nombor giliran bagi permohonan perkhidmatan yang diperlukan melalui aplikasi berkenaan. Ianya laju supaya QUP apa, and kalau sebelum datang dapat like go to the app, still taruh saja queue dari app itulah, and then sudah datang taruh saja register, supaya queue lagi panjang-panjang, save masa. Baguslah untuk bangsa ini kan, pasal dia save time sama apa tu, mengelak orang daripada apa tu, dapat menerima nombor giliran sama apa tu, menjimatkan masalah. Jabatan tersebut juga memaklumkan perkhidmatan bagi permohonan dokumen perjalanan atau pasport negara Brunei Darussalam secara tempahan awal melalui panggilan telefon yang digunakan sejak 1 Mac 2017 akan ditiadakan bermula 15 Februari 2018. Sebaliknya, orang ramai disaran menggunakan aplikasi QUP bagi memudahkan urusan dan menjimatkan waktu menunggu. Maklumat lanjut, layari laman sesawang jabatan berkenaan melalui www.immigration.gov.pn. Seorang lelaki warga negara Indonesia dijatuhi hukuman penjara 4 bulan atas kesalahan di bawah Akta Immigration Penggal 17. Edi Suhaidi Supina, 53 tahun, didapati bersalah kerana pas immigration yang dikeluarkan kepadanya telah mansuh selama 1,060 hari. Dia ditangkap semasa operasi cantas di sebuah rumah sewa di Kampung Salam Bigar, Jalan Muara.